welcome back to my YouTube channel. So untuk video kali ni kami akan pergi camping ke campsite Sungai Riau Sedim. So boleh tengok keadaan kereta kami sekarang. Kami naik Elza. Pack ya. Pack sangat pack. Ya, sampai ke bawah ni. Ke bawah ni. Telok is the must. Tu. Ni lagi penting ni. Ha. I got mineral for life. Okay, so perjalanan daripada office Alok start ke sana ambil masa dalam 2 jam macam tu. So by right dalam pukul 10 macam tu lah kami akan sampai. Kami keluar dalam pukul 8 lebih lah. Okay, so kita jumpa dekat sana. So kita dah sampai. Cuma sekarang kita tunggu pakcik tu masak. Sebab tak tahu lagi pak duduk kat mana. Pakcik. Dia pakcik kalau so this is where I tidur semalam. Okay, breakfast here ni by Chef Mimi. Mushroom soup in the making. Okay, lepas masukkan Campbell's punya, apa dia Campbell's? Okay, lepas masukkan mushroom soup, mushroom cream. And then, Allah! Masukkan full cream. Yeah, full cream. Masukkan susu full cream. Banyak nak tu. Tak apa. Tak bisa. Tolongan. Tak apa, bagi dia kering sikit. Tak panas. Mai makan anak-anak. Mai makan apa? Tak makan. Pagi, pagi kita nak pagi ke 10 macam tu. Bye.